Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua. Okey, pada video kali ini saya nak berikan info berkenaan dengan cara macam mana nak jadi part-time penghantar barang Shopee ataupun rider Shopee Express. So tengok video ini sampai habis, saya berikan step by step macam mana nak jadi rider Shopee Express. Tapi sebelum tu guys, jika anda belum lagi subscribe channel YouTube kami, minta tolong subscribe kerana ada banyak info-info seperti ini yang anda boleh dapatkan ataupun tengok dalam video ini. Boleh tengok video ini sampai habis, tapi yang penting subscribe dulu. Okey, kenapa nak jadi rider Shopee Express? Sebab salah satunya adalah pekerjaan yang dianya ada demand yang agak tinggi, sebab memang ramai orang yang menggunakan Shopee Express. So saya pun antara salah seorang yang menggunakan khidmat Shopee dalam berbelanja secara online lah, selain daripada Lazada. So Lazada macam dah tak ada dia punya apa, dia punya Courier Express ni. Sekarang Shopee Express agak ke depan berbanding dengan Lazada. So kenapa? Sebab ianya sangat-sangat fleksibel dan anda tak terperap dengan kalau macam anda kerja kat office kan, kena duduk dalam office. So Shopee, kalau kerja Shopee Express ni, dia tak terikat dengan waktu seperti itulah. So kerja tak terikat dengan masa, dan pekerjaan ini anda mendapat upah yang agak lumayan. So kadang-kadang boleh capai RM3,000, RM4,000 tu boleh dapat jika anda rajin dan committed lah. So memang boleh buat income yang sebanyak itu. So ianya fleksibel dan pada saya sangat-sangat berbaloi untuk anda cuba. So macam mana nak jadi rider Shopee Express ni? Sebelum saya ceritakan link macam mana nak jadi rider, yang penting sekali adalah cara ataupun syarat mendaftar terbuka kepada warga negara Malaysia. Kalau lelaki tu ada advantage sikit lah, fasih dalam bahasa Melayu, English, ada motosikal ataupun lesen kenderaan yang sah, so mempunyai telefon pintar disertakan dengan power bank. So syarat-syarat tu agak boleh lah. Yang penting umur tu at least 18 tahun ke atas, anda boleh cuba untuk try. Yang maksudnya lepas SPM tu anda boleh cuba untuk jadi rider Shopee Express lah. So cara mendaftar anda boleh tengok dalam video description di bawah, saya ada sertakan link. So daripada situ anda kena isi form kalau tak silap. So daripada isi form tu anda tunggu je lah pihak Shopee akan call. So macam mana nak tengok pekerjaan lain kat Shopee pun anda boleh tengok dalam video description di bawah. So sebab tak semestinya yang available, kerja yang available tu rider saja, ada juga pekerjaan-pekerjaan lain yang anda boleh tengok. So nak jadi rider, tengok dalam video description di bawah, ada link. Nak apply pekerjaan lain pun boleh tengok dalam video description di bawah, ada sertakan link macam mana untuk anda tengok pekerjaan-pekerjaan lain di Malaysia. So alam-alam tu anda tengok je dua-dua selagi berbaloi. Bila cerita pasal shop nak jadi rider ni, of course lah, salah satu sebab dia adalah anda nak tambah income. So selain daripada tambah income dengan jadi rider, anda pun boleh jadi seller di Shopee. So jadi seller di Shopee ni, saya pun ada kedai Shopee saya, yang di sana saya ada menjual SIM card Tuntok. So anda boleh beli SIM card Tuntok tu, anda boleh check dalam video description di bawah lah. So selain daripada tu, anda boleh jadi rider dan juga boleh jadi seller. Ada cara lain lah, iaitu affiliate tu saya tak dapat nak ceritakan dalam video ini kerana ia akan memakan masa yang agak panjang. So sampai sini saja video pada kali ini. Saya harap video ini memberikan anda input ataupun info berkenaan dengan cara untuk anda jadi rider di Shopee ataupun Shopee Express. So terima kasih kerana menonton video ini sampai habis. Assalamualaikum.